Selamat petang dan juga selamat malam kepada penonton setia channel Ridzwan. Bersama saya lagi, Ridzwan ingin membuat pemasangan dan penukaran kidney grill di hadapan ni. Okey. Kalau tuan-tuan dan perempuan boleh perasan, yang kidney grill depan ni berwarna chrome, okey. Dan saya ingin menukarkan warna hitam. Okey, kalau tuan-tuan dan perempuan perasan, dalam video saya sebelum ni, saya dah pasang carbon fiber eyelid ni. Okey. Dan boleh lihat hasilnya di dalam cahaya matahari memang cantik, okey. Dan hari ni kita akan buka kidney grill. Okey, saya dah beli kidney grill baru. Okey, saya dah simpan dalam ni. Kalau boleh pasal, ini yang baru. Okey, saya akan buat keluar je. Dan saya akan menukarkan warna baru. Korang boleh perasan, ini kidney grill yang saya beli, yang saya order daripada luar, daripada China. Okey. Dan kita boleh lihat dia punya design seperti ini, okey. Okey, saya akan keluar. Okey, daianya berwarna seperti ini, okey. Warna hitam tapi ada design carbon fiber kat situ. So boleh matching dengan elite saya lah. So kita akan cuba buka front kidney grill dan kita akan tukar yang warna ini. Okay, so kita akan okay, kita akan buka front hood seperti biasa. Okay, ada yang suggest untuk buka benda ni. Okay, getah ni dan cabut kidney grill. Tetapi hari ni saya akan buat cara lebih senang, iaitu tarik terus daripada sini, okay, secara perlahan-lahan. Jom kita lihat apa hasilnya. Okay, seperti korang yang boleh lihat sekarang, okay, saya dah buka kidney grill yang original. Okay, kalau korang boleh perasan, okay, ini different colour. So kita akan tukar dan kita akan tengok perbezaannya. Ini keadaannya bila kita dah buka kidney grill di hadapan. Amat mudah lah, just tarik dan kidney grill ni akan keluar. Okey, dan saya akan buka yang lagi satu punya kidney grill dan kita akan lihat keadaannya. Okey, sebelum kita pasang balik, kita akan cuci dulu. Nampak ni. Kita akan cuci dulu kotoran yang ada supaya ia bersih sebelum kita pasang yang baru. Okey, buat tu, cuci dulu sebelum kita pasang yang baru. Kita boleh lihat okey, dan kita akan cuba pasang yang baru. Okey, seperti yang anda lihat, saya dah cuba masukkan kidney grill kat depan ni. Okey, bahagian atas klip dah masuk, tetapi bahagian bawah belum lagi. Okey, okay, saya akan cuba masukkan serapat yang mungkin. Okey, tuan-tuan dan puan, akhirnya saya dapat juga pasang kidney grill ni setelah sekian lama. Cuma masukkan, kalian boleh lihat dia tak bergerak lagi. Okey, memang masuk rapat. Okey, bagi pendapat saya, fitment hampir macam original, tapi tak sama original lah.
Okey. Dah boleh masuk. Memang cantik. Yang korang boleh lihat depannya sekarang semuanya dah hitam. Okey. Lebih cantik daripada standard. Okey, seperti tuan-tuan dan puan-puan boleh lihat, ianya ada design carbon fiber. Okey. Walaupun bukan carbon fiber betul, tapi ianya boleh pasang dan menghitamkan kidney grill BMW ni. Kepada sesiapa yang berminat ingin membeli barangan motosikal, boleh WhatsApp saya di talian 013 603 1753 013 603 1753. Okey, kita jumpa lagi di lain video. Sekian, terima kasih. Bye bye.